Kuasaan Maritim Malaysia Johor menahan sebuah kapal kargo dipercayai bersauh tanpa kebenaran di perairan Tanjung Balau, Kota Tinggi. Kapal berdaftar dari Pontianak, Indonesia itu dikendalikan 12 kru lelaki warga Indonesia berumur 23 hingga 46 tahun. Pengarah Maritim Johor Laksmana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria memaklumkan pemeriksaan dokumen mendapati kapal telah bersauh sejak 25 Mac. Tiada sebarang dokumen kebenaran bersauh daripada Pengarah Laut Malaysia, Nakoda dan Ketua Jurutera Kapal dibawa ke Pejabat Zon Maritim Tanjung Sedili untuk siasatan lanjut.